Hello guys, bersama lagi kita di dalam Alright Nopo Channel dalam segmen Suara Orang Kampung. Alright guys, so sebelum kita teruskan, jangan lupa tekan butang subscribe, like, dan share. Kembali kita tonton berita panas hari ini. Oke guys, berita hari ini memang sesuatu yang sangat panas karena ini adalah sesuatu yang berkaitan dengan dua Perdana Menteri, yaitu seorang bekas dan seorang Perdana Menteri Kerajaan Perikatan Nasional, yaitu Datuk Seri Najib Razak dan juga Muhyiddin Yassin. Antara mereka berdua ini, kita mau lihat ukuran tahap kemarahan rakyat terhadap mereka. Jadi saudara, mari kita ikuti ulasan berita selanjutnya. 1 hari bulan Februari 2021. Petunjuk paling mudah untuk mengetahui atau mengesan sama ada rakyat gembira atau tidak terhadap kerajaan, yaitu melalui reaksi di media sosial selain mendengar apa yang anggota masyarakat luahkan dalam perbualan mereka sesama rakan, kenalan atau keluarga. Melalui media sosial, pengesanan itu boleh diperoleh dengan dua cara, yaitu daripada luahan perasaan di akaun masing-masing dan ruangan komen akaun pemimpin kerajaan, terutamanya Perdana Menteri. Dalam perbualan di lapangan, cara mengasahnya juga terbahagi kepada dua, yaitu perbualan secara langsung di tempat-tempat pertemuan biasa seperti kedai makan dan seumpamanya, atau perbualan bertulis sesama rakan, keluarga, kawan-kawan sekolah atau jiran-jiran setaman dalam grup WhatsApp, Telegram, dan sebagainya. Dalam kedua-dua kaedah itu, media sosial dan lapangan, jika diperhati bukanlah satu rahasia lagi bahwa perasaan tidak puas hati dan marahnya rakyat kepada kerajaan sedang memuncak dan di tahap paling tinggi pada waktu ini. Sila berikan komen Anda. Bahkan ketika diteliti juga, marahnya rakyat terhadap kerajaan dan Muhyiddin Yassin pada waktu ini lebih parah berbanding kemarahan mereka terhadap Barisan Nasional dan Najib sebelum PRU 2018 lalu. Dalam akaun media sosial Muhyiddin misalnya, kalau kita rajin meneliti komen-komen yang diluahkan, hampir 95% daripada sekarang ini adalah berbentuk kecaman, luahan tidak puas hati, marah, dan tidak terkecuali maki hamun. Tak kira apa sekalipun yang cuba dikongsikan oleh Perdana Menteri. Kadangkala posting mengenai makluman pertusan khas yang bakal disampaikan Perdana Menteri pun syarat dengan kebanjiran kata-kata kecaman dan makian. Ia berbeza sebelum PRU 14 lalu di mana komen-komen banyak berbentuk sokongan dan pujian serta merangsang perubahan. Tetapi kini semuanya telah hilang entah kemana. Sebaliknya, media sosial Najib pula sekarang ini lebih mendapat sambutan dan pujian atas setiap posting yang dimuatkan bekas Perdana Menteri itu. Keadaan ini jelas menggambarkan rakyat benar-benar tidak puas hati dan marah terhadap Muhyiddin. Bermula dengan pengkhianatannya, kelemahan kepimpinan, kekerapan dengan perutusan khas, tidak benar-benar mendengar suara rakyat, kegagalan menangani COVID-19, darurat, dan sehinggalah pada sikap yang buat tidak tahu terhadap kehilangan majoriti dimilikinya, di mana beliau kini dianggap telah derhaka kepada perlembagaan negara sendiri. Dalam kritikan, kecaman, dan makian yang kian membesar itu, para penyokong Muhyiddin nampaknya langsung tidak berbuat apa-apa, mempertahankan bos mereka atau Kerajaan Perikatan Nasional yang sudah sengit kedudukannya ketika ini. Setidak-tidaknya ketika era Najib dulu, ramai juga tentera cyber upahan yang sama ada aktif di akaun media sosial masing-masing, mempertahankan beliau atau memuji-muji bekas Perdana Menteri itu di ruangan komen setiap kali posting baru dinaikkannya. Bagaimanapun ketika itu, arus penolakan yang kuat itu akhirnya berjaya membuatkan Najib dan BN dapat ditumbangkan karena penolakan melalui media sosial dan kemarahan rakyat di lapangan telah bersatu untuk menerjemahkan keinginan mereka bersama melalui peti undi. Secara mudahnya, semua itu didorong hakikat bahwa majoriti rakyat negara ini ada memiliki akaun media sosial masing-masing di mana ada yang aktif dan sebahagian yang lain hanya suka membaca tulisan di garis masa sahaja. Untuk itu, menjana dan merangsang perubahan melalui media sosial tidak dinafikan adalah kaidah yang sangat berkesan sekali. Peti tulisan di garis masa atau di ruangan komen Muhyiddin yang ketika ini rata-rata membentuk penolakan dan inginkan beliau segera berambus daripada kursi Perdana Menteri. Perbualan rakyat berbagai golongan lapangan terbuka dalam grup WhatsApp misalnya juga rata-rata terarah ke haluan yang sama. Di mana sahaja lebih mudah kita dengar atau membaca luahan kemarahan atau tidak puas hati terhadap Muhyiddin berbanding menyokong atau memujinya. Kecuali mereka yang beroleh jawatan, kedudukan atau proyek. Mencari suara memuji Muhyiddin sekarang ini tidak ubah seperti mencari sebutir permata di dalam seguni beras. Lebih baik arus penolakan terhadap Muhyiddin itu turut sama telah merebak kepada hampir semua menteri dan pemimpin-pemimpin kerajaan, terutama mereka yang didapati kuat mengampuh dan membodek Perdana Menteri, sama ada dengan hujah akal atau dalih agama
yang cita rasanya diubah nikmat selera dunia. Tambahan lagi perangai Muhyiddin yang kaku dan tidak memberi respon terhadap banyak isu di mana beliau asik-asik dengan berutusan khas sahaja. Sementara isu-isu lain berkaitan diri dan keluarganya turut muncul satu persatu. Biar tanpa penjelasan, kemarahan rakyat terhadap beliau pada hakikatnya kian meningkat hari demi hari. Seolah-olahnya jika esok ada PRU, rakyat sudah tidak sabar lagi mau mengalahkan Muhyiddin dan semua yang ada di dalam kerajaan sekarang ini. Bagi majoriti rakyat ketika ini, selain kerajaan Perikatan Nasional lebih hura-hara, tiada hala tuju dan slogan Melayu Islam hanya laungan manis sebelum beroleh kuasa. Muhyiddin sendiri secara relatifnya lebih teruk berbanding Najib yang sudah dijatuhkannya sebelum ini. Jadi saudara dan saudari, apabila kita melihat dengan jumlah kabinetnya yang begitu besar, tapi mereka hanya seperti tunggul kayu yang tidak mampu berbuat apa-apa. Begitu juga dengan Perdana Menteri Muhyiddin Yassin sekarang ini. Jadi saudara dan saudari, terima kasih kerana mendengar dan menonton video ini. Fikirkan, dan sebelum saya mengundurkan diri, seperti biasa peribahasa mengatakan, tapapun keangkap, dua tahun keinginan. Sekian, bye-bye.